ada access dalam base ni ke? Tak ada kan? Hai Jan. Gilut balik Odi. Ingat kat Anil tak? Haram? Ingat kat mana body? Dalam jalanan Q5 ke? Ha. Oh tu siapa pijak trap hujan. Jangan lalu dalam bush. Alright, kita balik di pool orang. Kita banyak weapon nampak kan. Yep. Jangan ambil ni. Jangan lalu depan ni. Ambil ni je. Ambil heal. Apa tu? Tu bawah tu. Mats. Okay. Ah, heal. Lepas tu buka balik trap ni. Tepi Jan. Ah, jangan berak dalam semak. Lari lah, lari. Record ni. Aku stress lah. Aku tak mahu main lah. Arwah kau kan. Tak masalahnya. Aku tengah tengok cerita masalah dia. Alah, sial lah Jan.